Okay, hai. Assalamualaikum dan salam sejahtera. So, bersama saya dengan Cikgu Bert. Hari ini dalam session saya nak sharing, okay, session sharing iaitu hashtag AskPTTI. Okay, so hari ini saya nak share berkenaan dengan macam minggu lepas, okay? Kita refresh balik minggu lepas. Okay, minggu lepas saya dah sharing. Sekejap, eh? Saya betulkan sekejap. Dia macam ke belatas sangat. Alright, okay. Okay. Alright, macam minggu lepas saya dah sharing pasal biasiswa, pasal kos apa awak nak masuk, betul? Kan? So, hari ni saya nak share berkenaan kalau awak nak apply biasiswa. Okay, bila awak nak apply biasiswa, awak akan hadapi satu temuduga, iaitu interview lah. Memang awak rasa macam, alah lama lagi, SPM pun belum lagi kan? Tak. Pejam celik, beberapa bulan je lagi kan? So, kalau awak nak apply biasiswa, awak mesti akan menghadapi interview ataupun temuduga. Itu yang menentukan sama ada awak dapat ke tak awak punya biasiswa tu. Okay, siapa orang tak nak, siapa yang tak nak biasiswa kan? Ditaja full ataupun ditaja separuh. Sama ada awak belajar dalam negara ataupun luar negara. Kalau awak nak belajar luar negara, better awak ambil biasiswa lah, full biasiswa. Banyak, macam minggu lepas saya dah listkan beberapa jenis biasiswa yang ada, yang awak boleh apply, yang awak boleh tengok dekat laman web diorang, okay? Ataupun kalau awak nak full, list biasiswa yang ada, awak just Google je. Sekarang dekat phone pun dah ada Google kan, dah boleh Google lah. So bila awak nak buka-buka phone tu, awak check kan, list biasiswa tahun 2020. Jangan pagi ambil 2018 pula. Alright, check yang tahun 2020. Tahun 2020 punya. So dekat situ dah akan keluarkan semua-semua list yang ada, semua list biasiswa yang ada. And awak klik satu-satu, awak alert dengan dia punya berita, dia punya announcement. Dan kadang-kadang dekat situ dia ada tulis, awak kena rajin. Awak kena rajin check, awak kena alert sangat-sangat. Sebab dia bukannya open setiap masa. Dia tak open setiap masa. Dia open sekejap-sekejap je. And dia ada masa yang dia open, ada masa yang dia dah tutup dah. So kalau masa dah tutup tu, awak dah terlambat lah. So sebelum dia buka, sebelum dia tutup, masa dia nak buka selalu dia akan bagi tahu registration berapa hari bulan. So macam mana nak tahu benda tu? Awak kena check dia orang punya website. Dah banyak jenis biasiswa yang ada dekat Malaysia ni, macam-macam. So awak boleh check dekat sana. Awak boleh check macam-macam, Unicare lah, Mara, JPA, okay, Shell, Maxis pun ada. Okay, Maxis, Petronas, macam-macam lagi. So awak just tengok, buka diorang punya website, tengok bila diorang open. Okay, once diorang open, awak dah register. Lepas tu manalah tahu nanti, insyaAllah awak dapat, okay? Awak akan dapat email, awak akan dapat surat untuk apa? Untuk awak datang temuduga interview kan? So bila interview, selalunya student saya ada yang PM saya, dia tanya, selalu ni interview bahasa Melayu ke bahasa Inggeris? Interview mostly, okay, mostly memang orang kata 97%, alright, 97% adalah dalam bahasa Inggeris. Okay, 97% adalah dalam bahasa Inggeris. Okay, mungkin awak rasa interview ni macam tak ada bila ke, susah sangat lah interview ni. Okay, interview ni juga, okay, interview untuk awak dapatkan beasiswa ni juga adalah sama. Awak boleh guna juga adalah untuk interview masa awak nak kerja nanti. Kan? Masa awak nak kerja ni. So, benda yang pertama, selalunya bila awak nak dapat surat interview, apa yang awak kena buat? Apa yang awak kena buat? Apa yang awak kena pakai? Apa yang awak kena bawa? Apa yang awak kena prepare? Eh, interview. Interview ni selalunya awak dah prepare. Awak dah prepare macam-macam, tapi lama-lama nanti awak akan macam, awak jadi blank. Dia sama macam, dia sama, orang kata sama macam exam. Dia sama, sebiji macam exam. Nanti bila dah sampai tu masa, awak akan blank. Bila sampai, yelah, awak seorang-seorang yang interviewer tu ada sampai 3-4 orang kan, kita tak tahu. Betul? Sekejap eh. Okay. Sebentar. Alright. So, hari ni saya nak share. Okay, ada yang komen ke, kenapa saya tak nampak? Sekejap eh. Ke kat sini dia tak keluar? Takut kat sini dia tak keluar.
Jap, saya usah jap. Aku kat sini tak keluar. Hello, hi. Hari ni saya nak share Anis Rafiqah. Kenapa tu Anis Rafiqah? kenapa saya punya ni? Alright. Siapa pernah pergi interview biasiswa? Siapa pernah pergi interview biasiswa? Nampak? Interview biasiswa ni memang sangat-sangat, dia bukannya susah. Alright, dia tak susah pun. Sekolah ni, and lagi pun nanti mungkin akan ada satu masa sekolah awak pun dia akan praktis. Dia akan praktis macam mana nak menghadapi interview. Kan? Sebab selalunya sekolah akan buat macam tu, jangan risau. Alright? Kalau awak tak, kalau sekolah awak tak buat pun, awak boleh check, awak boleh tengok saya punya video ni. Saya akan bagikan, saya akan share tips-tips dia. Alright. Okay, benda yang pertama. Benda yang pertama, bila awak dapat email untuk awak datang interview. Okay. Bila awak dapat email untuk awak datang interview, yang pertama adalah awak kena reply lah. Awak kena reply. Awak ni ke tak? Awak apa ni? Awak terima ke tak interview? Mesti kena reply. Kalau dia tak suruh reply, tak payahlah. Kan? So awak kena reply. Okay, contoh awak terima, awak accept interview tu. Dan yang kedua, dia akan bagi satu dokumen tau. Dia akan bagi list of dokumen yang awak kena prepare. Contoh resume, alright, salinan IC, salinan surat beranak, awak punya slip exam, semualah macam-macam. And kalau saya, kalau boleh awak buat list tu, awak buat satu lagi kopi untuk awak listkan. So bila awak dah prepare, awak catat. Bila awak dah prepare, awak catat. Bila awak prepare, awak catat. Alright. Macam mana nak buat resume? Macam mana nak buat resume? Itu nanti saya akan share lain lah. Okay. Benda yang pertama, awak dah buat benda tu, so awak dah prepare dah dokumen awak tu. Okay. Bagi complete. Bagi complete awak dokumen tu, so awak dah pergi. So pada hari kejadian. Okay. Pada hari kejadian. Benda yang pertama adalah awak kena tahu apa yang awak kena pakai. Benda ni nampak remeh. Benda yang awak kena pakai ni memang agak, dia nampak macam, lah pakailah baju kemeja. Kalau pakai je lah baju kemeja. Dia sebenarnya baju kemeja pun ada yang spesifik. Baju kemeja pun ada yang spesifik. Alright. Contoh kalau awak pakai baju kemeja. So bila awak pakai baju kemeja, mestilah kena butang, pakai tie. Alright. Baju kemeja jangan pakai baju warna gelap. Jangan pakai baju warna hitam. Bukan tak boleh. Okay. Tidak digalakkan baju berwarna hitam. Why? Sebab bila ni masalah psikologi kan. Tadi awak ada cakap dengan Cikgu Nadia kan. Okay, saya tak tahu lah betul ke tak. Okay, boleh tanya Cikgu Nadia. Kalau kita dah selalunya interview kan, kalau macam sama ada awak sorang-sorang ataupun beramai-ramai. So kalau awak pakai baju warna hitam di interview ramai-ramai, awak tak nampak menyerlah. So bila awak pakai baju cerah, alright, awak pakai baju yang berwarna cerah, so orang akan nampak awak. Awak nak jadi yang paling top. Okay, awak nak jadi yang paling orang nampak. So awak kena pakai baju berwarna cerah. Jangan pakai baju warna gelap. Tidak digalakkan sama sekali. Alright. Dan lepas tu lagi satu, bila awak pakai baju kemeja, mestilah pakai baju kemeja lengan panjang. Jangan pakai baju kemeja lengan pendek. Kalau baju lengan pendek, memanglah dia suruh awak keluar. So bila pakai baju kemeja lengan panjang, yang ni selalu sangat saya tengok . Selalu sangat saya tengok. Kerana dulu saya pun dulu ada juga interview orang. Alright. Benda yang diorang selalu buat adalah baju kemeja ni diorang lipat. Lipat tidak digalakkan. Biarlah panas macam mana sekalipun. Okay, biarlah panas macam mana sekalipun, butang sampai atas, butang sampai kat tangan awak ni, butang. Okay. Dan lepas tu awak punya baju kemeja pun kat sini kena butang. Alright, kalau sesiapa perempuan, lelaki yang nak pakai baju, nak pakai minyak wangi, nak pakai wangi-wangi, jangan pakai minyak wangi yang terlampau menyengat masuk hidung. Pakai yang lembut-lembut sikit-sikit cukup. Dan lagi satu untuk yang lelaki, rambut awak, rambut kena kemas, rambut kena potong. Saya pernah bagi biasiswa apa yang dengar dia. Dia kata start pukul 8, tengok dekat 10 baru. Ya betul. Sebenarnya itu adalah satu ujian tau untuk awak. Awak jangan ni . Sebab itu adalah satu ujian untuk awak. Sebab saya pernah dulu. Alright. Saya pernah dulu interview. Okay. Interview di mana dia kata start pukul 8. Awak okay lagi pukul 10.
Saya pergi pukul 8 dan dia start tahu pukul apa? Pukul 11.30. Dekat pukul 12 baru dia start. Why? Alright. Bila dah pukul 10 tu, ramai yang balik. Okay, ramai yang balik. Tapi sebenarnya dekat situ, dia nak tengok siapa yang betul-betul nak. Siapa yang betul-betul nak, dia akan stay. Itu sebenarnya hujan juga tau. Okay, itu sebenarnya dalam interview, macam-macam yang dia nak. Macam-macam yang dia nak. Macam-macam yang dia akan tengok awak. So, itu adalah sebenarnya hujan tak awak. Sebab saya pernah lalu benda ni. Di mana dia kata pukul 8. Tapi interview dia sebenarnya start pukul 12. 4 jam tau saya tunggu. 4 jam. Alright, kadang-kadang dia saja nak tengok kepada, nak tengok yang siapa yang betul-betul nak. Kalau dia macam nak tak nak je, pukul 10 je dah balik lah. Kan? Tapi memang, time tu memang ramai-ramai sangat yang balik. So, yang tinggal sikit je lah. Dan saya adalah antara orang yang dapat. Ini interview kerja. Ini interview kerja lah. Dulu. Alright, okay. Dan lepas tu. So, dah settle lah pasal pakaian. Okay, bila pakaian, rambut awak kena kemas. Rambut kena potong pendek. Kalau ada jambang, janggut, kalau boleh trim. Trim, kasih shave. Jangan bagi yang berjabis-jabis. Alright, kalau ada simpan, kena rapikan. Kan? Kenapa tu? Alright, kena rapikan. Okay, yang kedua. So, bila dia dah sampai. Okay, bila awak nak masuk dekat tempat ni. Yang general lah saya cerita. Okay, bila awak dah masuk, dia dah panggil awak. Alright, contoh awak dah panggil awak. Ini cerita pasal adab interview, okay? Adab interview, bila awak dah masuk ke dekat dia punya bilik, ketuk dulu. Ketuk dulu, okay, ketuk dulu. Ketuk dulu, lepas tu baru awak buka. Kalau dia kata masuk, baru awak masuk. Okay, masuk. Lepas tu awak duduk. Jangan duduk dulu. Awak duduk dekat depan dia, tapi jangan duduk. Awak diri dekat depan dia. Kalau dia kata duduk, baru duduk. Kalau dia kata duduk, biar. Duduk diri je kat situ. Kalau dia pandang awak, dia kata kenapa tak duduk? Cakap, cakap je lah. Dia tak kasi kita duduk dulu, so janganlah duduk. Macam tu kan. Tapi kena cakap betul lah. Janganlah cakap macam tu, okay? Kena cakap elok-elok. Alright. Kalau dia kata duduk, baru kita duduk. So, biar kita duduk. Kalau dia minta kita dokumen, baru kita bagi kita punya dokumen. Macam tu. Right? Sebab interviewer ni, dia macam-macam tau. Dia akan test awak bermacam berbagai-bagai cara. Contohnya yang pertama yang tadi tu lah. Dia kata start pukul 8, tiba-tiba dia panggil start pukul 10. Tapi kat situ sebenarnya adalah ujian untuk awak. Dan lagi satu, bila awak nak datang interview ke, mana-mana ke, alright? Kalau boleh setengah jam awal. Okay, 30 minit awal. So, contoh interview tu pukul 8. Pukul 7.30 tu awak dah sampai dah kat situ. Bukan 7.30 baru nak gerak. Bukan 7.30 baru nak gerak. 7.30 tu dah sampai. Maksudnya, memanglah walaupun dekat. Okay, walaupun dekat, contoh tak sampai 1 kilo pun, tak sampai 1 kilometer pun, 500 meter depan ni je, tempat interview je kan, depan rumah je. Tetapi percayalah kan, bila awak nak bagi interview, dia akan register. Betul, dia akan register awak punya nama. Bila awak dah sampai, awak kata dah sampai, so dia akan register nama awak. Dia akan catat tau awak punya masa dekat tepi tu, pukul berapa awak sampai. Pukul berapa awak sampai, benda tu adalah sangat-sangat-sangat-sangat penting. Dia akan tengok awak punya ketepatan masa. Awak punya, apa nama dia kata? Time apa? Saya dah tiba-tiba blank lah. Kira awak kena, yes, punctuality. Dia akan tengok awak punya punctuality. So kat situ awak kena kena alert lah. Alright, kena alert. Lagi-lagi kalau, contoh kalau awak dah kerja nanti, bila awak nak bekerja dengan Jepun, Jepun memang sangat-sangat menekankan punctuality. Alright, kalau awak lebih 2 minit cukup lah. Okay, awak terlebih 2 minit pun, nah, dia memang dia akan missing. Akan kita yang kena marah, kalau lebih 2 minit. Alright, lebih 1 minit pun dia akan bising juga. Macam tu. Tu punctuality adalah sangat-sangat-sangat penting. Train daripada sekarang. Siapa yang suka datang lambat, siapa yang suka bangun lambat tu, train daripada sekarang. 30 minit awal. 30 minit awal kalau boleh kita sampai lah. Alright, tengok program lah. Janganlah kata suruh pergi mana-mana. Okay, pergi mana-mana, tiba-tiba 1 jam awal awak dah sampai lah. Dah terpisang kat situ pula. Lain lah macam interview. Kan, kalau interview, tak apa, awak kena gerak awal. Tak awal tak apa, kat situ awak boleh relax kan. Kalau awak dah sampai lambat-lambat, nanti awak akan langgabut. Betul? Kalau langgabut dah tak bear, nanti rasa dengan peluh-peluhnya lagi kan. Okay, macam tu. Lepas tu, selalunya bila dah start interview, okay, bila dah start interview, dia akan tanya, perkenalkan diri. Perkenalkan diri pula. Perkenalkan diri. Alright, awak kena perkenalkan diri awak dulu.
So apa nama awak? Tapi bila perkenalkan diri ni, janganlah awak perkenalkan diri macam panjang-panjang. Contoh, nama saya Amirul. Okey, orang panggil saya lain. Lepas tu saya anak yang pertama. Saya duduk di nombor 32 Jalan 4 Serut Bandar Baru Bangi, Selangor. Lepas tu macam tu adik-beradik saya bersekolah di, saya bersekolah dan tanah. Perkenalan diri adalah sangat-sangat pendek. Alright. Awak sekolah mana? Okey, nama awak. Sekolah duduk mana? Duduk, jangan bagi lawak penuh. Bila awak kata duduk mana tu, awak just cakap, okey, saya duduk di Bandar Baru Bangi. Okey, sekolah di SK Jalan 4 contoh. Itu cukup. Alright, itu pun dah perkenalan diri. Lepas tu awak bagi tahu awak punya exam slip. Exam awak, awak dapat berapa? Awak punya result. And itu dah cukup dah hari itu kan. Lepas tu dan awak kena bagi tahu kenapa awak nak dapatkan beasiswa ni. Ini adalah sangat-sangat penting. Okay, before sebelum dia tanya, awak kena prepare jawapan ni lebih daripada 5. Okay, awak kena prepare kalau dia tanya soalan kenapa awak nak beasiswa ni, awak kena prepare 5 jawapan. Yang pertama adalah awak bagi masa introduction. Okay, yang kedua adalah kalau dia tanya. Yang ketiga, kalau dia tanya lagi kenapa. Yang keempat, kadang-kadang member dia sebelah yang tanya. Dan yang kelima, selalunya dia ada 3 interview, yang ketiga tu yang tanya. Dia akan, yang selalunya yang kelima ni, dia akan reconfirm balik. Kenapa betul ke awak nak? Kenapa? Why? So, awak kena prepare 5 jawapan. Kalau dia tanya, kenapa awak nak beasiswa ni? Ni tips. Bukan, jangan cakap saya tak beritahu tau. Awak kena prepare 5 jawapan supaya awak lebih prepare, awak boleh tackle apa soalan yang dia nak. Alright. Dan lepas tu, bila cerita beasiswa, okay, bila cerita beasiswa, bila awak dah apply beasiswa untuk ke luar negara, awak nak belajar dekat luar. Alright, bila awak nak belajar dekat luar, awak jangan lupa tanah air awak, iaitu Malaysia. Okay, tanah airku Malaysia. Sebab apa? Sebab bila awak dah apply beasiswa, awak guna duit sini untuk awak belajar dekat luar, dan awak kena tanamkan sifat sayangi Malaysia. Dapat itu pun dia akan tanya tau. Ni pun tips juga. Okay, tips juga. Kalau dia tanya kenapa awak nak apply sini, kenapa? Disebabkan awak nak membawa ilmu yang daripada luar tu untuk apply dalam Malaysia. Hai Akmal Zuhair. Hai. Alright. Itu pun adalah dia punya tips juga. Alright, awak kena tahu, awak kena bagi tahu pasal awak nak guna ilmu luar tu untuk applykan dekat Malaysia nanti. Macam tu. Sebab nanti dia akan tanya awak nak kerja mana, kan? Sebab itu adalah perkara-perkara yang biasa. Jangan cakap saya tak bagi tahu. Alright? Okay. Dan lepas tu awak kena tahu dia punya pasal isu-isu semasa, right? Sebab ini pun dia akan tanya juga, okay, apakah isu semasa yang macam sekarang ni, pasal COVID ke, pasal PKPB ke. So itu pun dia akan tanya awak nanti. Alright. So apa yang awak tak perlu, apa yang awak perlu ingat adalah semua benda awak kena ingat. Okay, dan dia akan tanya. Dan lagi satu, masa interview tu awak kena tahu apa bidang yang awak nak pilih. Alright. Contoh, awak nak ambil engineering dan dia akan tanya, kenapa engineering? Okay, kenapa mechanical engineering? Kenapa awak minat sangat? Kenapa awak nak bekerja? Kenapa awak nak belajar di negara ni? Kenapa awak nak belajar engineering di negara Jepun? Contoh. Alright, awak kena beritahu lah. Awak kena buat soal sidik lah. Kena buat research. Kata, dekat Jepun, kita ada machine. Kita ada machine yang lebih padu. Right? Lebih power untuk kita buat research dalam engineering, macam tu. So awak kena tahu, awak kena buat research benda tu. Banyakkan research, benda ni nampak remeh, alright? Nampak remeh tetapi sangat-sangat membantu awak nanti, alright? Sebab apa? Saya kenal kawan saya, dia adalah orang yang orang kata kurang, alright? Kurang lah, dia kurang sangat, dia kurang. Tetapi bila dari alam pekerja, dia sangat-sangat power. Kenapa? Disebabkan itulah rezeki, salah satunya adalah rezeki dia. Dan yang kedua adalah disebabkan dia, bila dia dah jatuh, dia bangun balik, dia bangkit balik dan dia berusaha tanpa henti. Macam tu. Alright, so benda ni nampak remeh, sebenarnya benda ni pun adalah awak punya masa depan. Alright, ni pun adalah masa depan sebab saya dah
lalu awak boleh tanyalah abang-abang awak ke, okay, sini-sini awak ke yang pernah lalu interview, betapa susahnya interview, betapa takutnya interview, betapa seramnya interview. Bukan saya nak seramkan, eh. Okay, betapa seram interview sebenarnya kat sini saya dah share serba sedikit untuk bagi awak rasa interview ni sebenarnya senang je. Dan main key dalam interview adalah yang paling-paling power. Dia ada dua. Paling-paling kuat lah. Yang pertama adalah confident. Alright. Apa-apa pun confident. Alright. Dan yang kedua, kalau tak tahu, bukan buat-buat tahu. Kalau tak tahu, cakap je tak tahu. Alright, kalau tak tahu cakap, jangan main bantai, okay? Kalau kata okay, awak rasa apa dengan awak dengan ni? Awak pun macam main sebut je. Dia pun macam ingat dia tak tahu. Dia tahu benda tu. Okay, jangan rasa dia tak tahu. Alright. So benda tu adalah dua main, okay, dua main dalam interview adalah yang pertama awak kena confident, dan yang kedua kalau tak tahu jangan buat-buat tahu. Alright, sama juga masa dalam belajar. Kalau tak tahu, kita kena tanya. Okay, kita kena tanya. Jangan senyap-senyap, nanti awak yang susah. Alright, okay, kalau tak ada apa-apa, itu sajalah daripada saya. Kita jumpa lagi nanti. Kalau ada apa-apa, just bagi tahu, just tanya. Alright, okay, kalau ada apa-apa, itu saja. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye-bye.